Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, pada hari ini saya Norfiza Afandi mewakili rakan-rakan saya Nur Mazin dan Siti Aisyah Hasan akan membentangkan satu hasil kajian kami berkenaan pengintegrasian seni visual di dalam pengajaran perlembagaan negara melalui kursus jati diri kebangsaan. Okay, uh, sebagai pengenalan pada hari ini Sebagaimana yang kita ketahui Malaysia sedang mendepani satu arus globalisasi Ke arah peningkatan pembangunan Malaysia Justru antara salah satu elemen yang penting Bagi negara Malaysia adalah Mewujudkan ataupun melahirkan rakyat yang mempunyai nilai-nilai kewarganegaraan dan jati diri yang tinggi. Apakah itu jati diri? Jati diri adalah harga diri yang menggambarkan watak pribadi setiap bangsa mahupun suku kaum. Keteguhan jati diri rakyat yang sayang dan cinta kepada negara pula diwujudkan apabila kefahaman terhadap undang-undang tertinggi negara iaitu Perlembagaan Persekutuan berjaya dihasilkan. Okay. seterusnya dalam kajian ini kita akan meneroka bagaimanakah pengintegrasian seni visual khususnya lukisan boleh dilakukan dalam pengajaran dan pembelajaran kursus jati diri kebangsaan serta impaknya kepada pemahaman pelajar Okey, seterusnya kita akan melihat apakah potensi dan cabaran yang boleh diketengahkan pada masa hadapan melalui pengintegrasian seni visual ini di dalam pengajaran dan pembelajaran khusus jati diri kebangsaan. Terdapat tiga objektif kajian iaitu pertama untuk mengenal pasti bagaimanakah seni visual khususnya lukisan boleh diintegrasikan dalam pengajaran topik perlembagaan persekutuan melalui khusus jati diri kebangsaan di pusat permata pintar negara. Kedua menganalisis impak pengintegrasian seni visual tersebut, dan yang ketiga untuk meneroka potensi yang diperolehi oleh pelajar dalam melaksanakan pengajaran dan pembelajaran menggunakan seni visual, khususnya seni lukisan. Okey, bagi menjawab soalan objektif tersebut, terdapat beberapa soalan yang akan dikemukakan dalam kajian ini. Okey, sebagai aa, ulasan literatur yang sebelum ini pelbagai kajian yang telah dihasilkan oleh beberapa penyelidik. Okey sebagai contoh oleh Siti Hawa dan Faridah pada tahun 2020 yang menyelidik tentang Unsur-unsur seperti menggambar, membentuk, membuat corak dan rekaan serta mengenal kraf mempunyai impak tradisional Ataupun aa, mempunyai impak yang sangat penting dalam pendidikan seni visual Manakala dalam bi kajian Bileron, Buruntung dan Salbiah Kindoyuk pula aa, Menghasilkan satu kajian yang melihat kepada integrasi seni visual di dalam pendekatan STEAM Uh, iaitu menegaskan bahawa pendekatan kaedah ini memberikan impak yang positif terhadap kemahiran aras tinggi kepada pelajar. Okey, yang seterusnya antara kajian lain adalah kajian Nafisa Makno, Abdul Halim Husin dan Siti Hayati pada tahun 2020 yang berfokus kepada ekspresi seni visual terhadap karya, karya seni anak-anak gelandangan di Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih. Okey dan akhir sekali uh, antara kajian yang penting adalah melalui kajian Ida Putri Masan pada tahun 2021 yang bertajuk ekspresi seni dan komunikasi visual terhadap murid berkeperluan khas dalam mata pelajaran pendidikan seni. Ianya juga memberi impak yang positif di dalam peningkatan pemahaman pelajar Terhadap isi kandungan yang diajarkan oleh guru. Okey namun demikian kajian-kajian tersebut tidak memfokuskan tentang pengaplikasian seni visual dalam topik perlembagaan negara. Justru di dalam kajian kami ini kami aa, mengkaji tentang bagaimana seni visual boleh meningkatkan pemahaman topik perlembagaan negara melalui kursus jati diri kebangsaan. Okey yang seterusnya uh, kajian ini menggunakan satu penyelidikan yang berasaskan seni iaitu fokus kepada pengintegrasian seni visual dalam pendidikan. Okey khusus bagi menjawab soalan kepada fokus kajian kami. Okay, kemudian kami menggunakan pendekatan induktif iaitu menggunakan data kajian persampelan mudah iaitu penyertaan sebanyak 10 orang pelajar sebagai sampel kajian kemudian penyelidik menggunakan kaedah pemerhatian tersembunyi dari jarak jauh dengan interaksi minimum terhadap pelajar tersebut dan pada fasa yang seterusnya penyelidik menjadi peserta untuk berinteraksi dengan para pelajar dan aa, hasil kajian tersebut juga kami aa, nyatakan sekali bersama temu bual secara terbuka bersama dengan pelajar. Okey dan data-data tersebut kami analisis menggunakan beberapa aa, fasa iaitu pembinaan kategori, penamaan kategori dan penyesuaian teori. Okey, penggunaan data yang dibuat juga aa, semasa intervensi melalui temu bual berfokus kumpulan menjelaskan keberkesanan fokus kajian. Okey, yang seterusnya kita akan melihat kepada dapatan kajian. Okey, dapatan kajian pertama, jika kita lihat menggunakan strategi yang pertama iaitu milik saya untuk mencetuskan pemikiran. Okey, kalau kita lihat daripada gambar rajah yang pertama ini, apabila kami penyelidik meminta pelajar untuk melukis uh, pokok yang ada kaitan dengan topik perlembagaan negara mereka uh, menyuarakan satu kekeliruan iaitu bagaimanakah saya perlu melukis pokok yang mewakili personaliti diri saya adakah pokok besar atau kecil yang saya perlu lukis jadi di sini sebenarnya kita mencetuskan pemikiran pelajar walaupun ini adalah cabaran pada permulaan tetapi penyelidik menyedari bahawa pengalaman ini ni memberi nilai makna untuk memberi peluang aa, kepada pelajar dan juga penyelidik untuk mendalami emosi, pemikiran dan perasaan pelajar itu sendiri. Okey, kemudian kalau kita lihat gambar rajah satu ini, keputusan intervensi adalah pelajar mula terlibat secara aktif dengan penyelidik semasa kajian dijalankan. Okay, berdasarkan gambar rajah satu, seorang pelajar menyatakan bahawa imej pokok pine yang dilukis adalah lurus dan kuat. Ia sesuai bagi menggambarkan personaliti jati dirinya iaitu seorang yang setia dan ingin berusaha kuat demi negaranya. Okey, gambar rajah yang kedua pula kalau kita lihat, okey, gambar rajah pokok. Okey, dilukis oleh seorang pelajar lelaki. Pelajar ini melukis gambar pokok willow. Okey, pokok willow yang banyak tumbuh di negara China yang menggambarkan personaliti dirinya seperti pokok yang tumbuh besar dan rendah yang mempunyai banyak dahan dan daun yang memayungi ke bawah bumi serta mempunyai jangka hayat yang lama. Jadi untuk mengaitkan topik perlembagaan negara, pelajar ini menggambarkan pokok ini seperti dirinya. Okey, yang menjadi abang sulung seperti pokok yang besar dan hidup lama. Si okay, pelajar juga menyatakan dirinya seorang yang peramah dan mudah berkawan dengan sesiapa seperti pokok ini yang besar dan mempunyai dahan serta daun yang lebar yang menjadi tempat untuk orang awam berteduh. Okey, melalui pemilihan imej pokok ini pelajar menggambarkan personaliti dirinya sebagai seorang lelaki yang mementingkan keamanan seperti negaranya supaya masyarakat dapat hidup stabil. Ini yang menjadi pokok ataupun perkara asas kepada perlembagaan negara. Okey, yang seterusnya uh, dalam strategi yang kedua iaitu berinteraksi dengan duriya. Okey, uh, penciptaan suatu karya hasil memerlukan seorang pelukis yang menggunakan elemen seni asas bagi menggambarkan subjek lukisan mereka. Okey, jika kita lihat pada gambar raja tiga ini, okey, lukisan ini telah ditambah dengan pelbagai warna. Warna hijau, warna kuning ada, warna coklat Jadi melalui gambar raja ini pelajar sedang berinteraksi dengan bentuk, ruang, cahaya dan warna Untuk mencipta kesan dan suasana serta emosi yang menambahkan ketegangan dinamik kepada komposisi karya seni seorang pelajar Okey penyelidik memberikan masa kepada pelajar masa tambahan 30 minit untuk cipta karya seni ini dan memberi ruang kepada pelajar ini untuk mengekspresikan dirinya. Sebab tu mereka menggunakan elemen bentuk, ruang cahaya dan warna untuk mencipta kesan, suasana dan emosi pelajar. Okey. Bagi strategi yang ketiga pula, memberi izin untuk berimajinasi. Dalam gambar raja keempat ini, kalau kita lihat kepada pokok yang dilukis oleh pelajar, pokok fitus mikrokarpa. Okay. Di situ, pada pas penyelidik telah memberikan peluang kepada pelajar, Uh, untuk berada dalam fasa pemerhatian dan pemikiran senyap Penyelidik memberi masa kepada pelajar untuk berfikir sebelum menggalakkan mereka untuk bercakap Melalui sesi ini sebenarnya penyelidik cuba untuk merangsang perasaan ingin tahu yang mendalam Berkenaan personaliti yang ada dalam diri pelajar yang dapat dikaitkan dengan perlembagaan negara dan jati diri terhadap negara ia juga membolehkan pelajar terlibat dalam pemikiran aktif dan memperoleh makna daripada situasi yang kompleks. Berdasarkan gambar rajah keempat ini, seorang pelajar telah melukis imej lubang di tengah-tengah batang pokok tersebut bagi menggambarkan kelemahan dirinya. Okey, walaupun merasakan dirinya adalah kuat dan besar seperti batang pokok tersebut, tetapi pelajar ini merasakan terdapat kelemahan pada dirinya. Okey. Penyelidik bertanya kepada pelajar tersebut dan pelajar tersebut menjelaskan bahawa mereka telah mendapat idea baru mengenai imej pokok tersebut yang mewakili personaliti jati diri dan menggambarkan kekuatan perlembagaan negara bagi sesebuah negara. Pelajar-pelajar ini beberapa orang telah mula membincangkan tema-tema pokok yang mempunyai sifat seperti berakar panjang dan besar bagi menggambarkan personaliti jati diri sebagaimana kekuatan sesebuah negara mengikut perlembagaan negara. Baiklah, yang seterusnya kalau kita lihat kesan daripada tiga strategi sebelum ini, okey, keberkesanan yang pertama adalah kita dapat mengesahkan emosi terdahulu melalui image mental. Okey, seorang pelajar menyatakan bahawa apabila saya melihat lukisan pokok tersebut, saya lebih memahami pemikiran saya terhadap ciri-ciri personaliti diri saya yang berkaitan dengan perlembagaan negara dan kaitannya dengan jati diri terhadap negara. Okey sekiranya kita melihat kepada imej gambar Rajah Lima, pokok willow mempunyai warna hijau, batang pokok coklat dan juga tulisan elemen-elemen dalam personaliti diri, Okey, seorang pelajar ini menggambarkan personaliti dirinya sebagai fleksibel dan boleh menyesuaikan diri dengan pelbagai situasi, mempunyai tahap ketahanan diri yang tinggi, seorang yang tenang dan juga sensitif. Okey, pokok pil, pokok willow yang digambarkan yang digambarkan oleh pelajar ini, walaupun ianya kecil, tetapi apabila ditiup angin tetap masih lagi kuat berdiri. Aki okay. sifat pokok ini yang tenang tetapi bertenaga mempunyai ciri-ciri sensitif terhadap persekitarannya. Pelajar ini melalui hasil temu bual menyatakan bahawa saya merasakan dengan melukis kita dapat memahami bahawa seni visual lukisan dan emosi ini saling berkait rapat kerana semasa saya melukis saya rasa seronok dan tenang. I pelajar yang seterusnya pula memberi maklum balas bahawa saya dapat memikirkan ciri-ciri personaliti diri yang tidak pernah saya sedar selama ini yang wujud dalam diri saya. Pada mulanya saya rasa tak seronok untuk melukis dan pemikiran saya bercelaru kerana tidak dapat kenal ciri-ciri diri saya sendiri. Tetapi apabila saya mula melukis, saya rasa tenang dan seronok kerana dapat melukis mengikut apa yang saya fikir dan rasa personaliti diri ini wujud dan saya dapat fikirkan dalam keadaan tenang kaitannya dengan kesetiaan negara. Okey, keberkesanan yang kedua hasil dapatan dia adalah apabila aktiviti melukis boleh mencetuskan kefahaman pelajar. Okey, uh, kita perhatikan bahawa Pelajar dapat mendalami topik personaliti jati diri ini melalui integrasi seni visual lukisan. Okey, seorang pelajar menyatakan bahawa seni lukisan membolehkannya mengepres, mengekspresikan karakteristik dirinya secara nyata dalam bentuk lukisan pokok. Okey, sekaligus mengukuhkan pemahamannya terhadap topik yang dipelajari. Seorang pelajar memberi maklum balas bahawa Melalui imej pokok di atas kertas dan menambah elemen warna dan bentuk abstrak yang berkaitan dengan personaliti di, jati diri saya, ianya dapat membantu saya memahami personaliti diri dengan lebih baik. Pelajar yang seterusnya pula memberikan maklum balas bahawa Bahagian yang paling menarik bagi saya adalah proses melukis di dalam kelas. Ini adalah kerana apabila saya melukis, saya boleh sepenuhnya tenggelam dalam pemikiran kerana pemikiran saya ini berusaha untuk kenal personaliti diri saya. Saya memikirkan tentang personaliti diri yang mungkin kelihatan abstrak dan kabur tetapi apabila melukis imej lukisan pokok ini seolah-olah saya lebih kenal diri saya. Okey. Melalui gambar rajah 6 seorang pelajar melukis satu imej pokok plum Okey, uh, pelajar ini menggambarkan dirinya seperti pokok plum dengan personaliti jiwa yang kuat dan dapat memberikan ketenangan kepada rakan-rakan melalui kebaikan dirinya. Mengapa pokok plum? Sebab pelajar ini merasakan bahawa pokok plum ini digemari oleh ramai manusia, buah menghasilkan buah plum. So ramai manusia uh, makan buah plum ini. So dia merasakan personaliti dirinya yang uh, mahu menjadi Uh, kegemaran orang ramai yang boleh menjadi seorang yang peramah dan dapat membantu rakan-rakan yang lain. Okey, bagi menjawab objektif kajian tiga iaitu berkenaan dengan cabaran pengintegrasian seni visual, seorang pelajar telah memberikan maklum balas menyatakan bahawa pada mula-mula aktiviti saya rasa susah berfikir tentang personaliti diri tetapi saya melukis imej pokok yang dit melukis ataupun melihat imej pokok yang ditayangkan pada awal kelas saya terus mendapat idea baru. Seorang pelajar lagi aa, memberi maklum balas bahawa saya tidak minat melukis tetapi apabila diminta memilih satu jenis pokok dan melukis mengikut personaliti saya rasa seronok dan saya mahu melukis lagi. Okey berdasarkan gambar rajah 7 seorang pelajar melukis imej sebatang pokok iaitu pokok ficus. Okey asalnya pelajar ini tidak minat melukis tetapi aa, kami penyelidik memberi tempoh 30 minit untuk aktiviti lukisan ini. Pelajar ini dapat boleh melukis walaupun asalnya tidak berminat tetapi lama kelamaan pelajar ini boleh meneruskan aktiviti melukis imej pokok yang mempunyai pokok yang rimbun dan disertai dengan keterangan lebih mendalam. Okey. Yang seterusnya pada gambar Raja 8 dan gambar Raja 9, jika kita perhatikan, kedua-duanya menunjukkan pokok white polar tree dan pokok maple. Apabila kita menerbubual bersama dua orang pelajar ini yang melukis lukisan ini, pemilihan pokok ini dibuat selepas pelajar ini berfikir lama. Pelajar menyatakan kesukaran untuk membuat pilihan pokok bagi menggambarkan personaliti dirinya yang ada kaitan dengan perlembagaan negara. Tetapi selepas dirangsang dan digalakkan oleh penyelidik, pelajar ini dapat memikirkan pokok ini sebagai pokok yang mempunyai elemen personaliti diri mereka Walaupun lukisan pokok yang dilukis agak ringkas tetapi pelajar berusaha untuk melukisnya dan berjaya menulis personaliti dirinya di atas lukisan tersebut okay, Yang seterusnya Okey, daripada hasil kajian tersebut, kita dapat bincangkan bahawa penggabungan seni visual, khususnya seni lukisan ini dalam pengajaran dan pembelajaran sebenarnya memberikan kesan positif. Okey, melalui pemerhatian penyelidik terhadap tindak balas pelajar, penyelidik mendapati bahawa pelajar telah mampu untuk meningkatkan pemahaman mereka tentang topik perlembagaan negara dan personaliti jati diri melalui seni lukisan ini. Ianya selaras dengan pelbagai kajian yang dihasilkan oleh Talfur Razak 2021, Mazli Sherwood 2019, okay, dan juga Mayer pada tahun 2020. Kalau kita lihat kajian Mayer pada tahun 2020, uh, beliau uh, memberikan kenyataan bahawa terdapat satu perkaitan antara perkataan dan imej yang merangsang pembelajaran apabila pelajar boleh menghasilkan karya seni lukisan yang boleh difahami daripada bahan atau hasil seni yang dibentangkan. Oleh itu pelajar sebenarnya berperanan aktif dalam sesi aktiviti melukis tersebut untuk meningkatkan pemahaman terhadap topik personaliti jati diri ini. Sebenarnya pelajar akan lebih mudah memahami dan mengingati maklumat apabila perkataan dan imej yang berkaitan ditunjukkan pada yang masa yang sama. Di sinilah aplikasi seni visual dipraktikkan. Okey seterusnya dalam pemerhatian kajian ini juga mendapati bahawa terdapat ter tahap penglibatan aktif pelajar, perbincangan kritikal tentang pemahaman mereka dan maklum balas emosi terhadap aktiviti seni lukisan juga adalah tinggi. Tambahan pula pelajar telah melakukan penyelidikan sendiri untuk meningkatkan pemahaman mereka terhadap topik jati diri dan berkongsi pengetahuan baru. Semasa temu bual juga jika kita lihat beberapa orang pelajar memberi maklum balas berkenaan kesan positif aktiviti ini. Okey, pelajar juga ter, ada terdapat juga beberapa orang pelajar teragak-agak apabila mempertimbangkan sama ada integrasi seni visual ini benar-benar menyokong pembelajaran mereka. Okey, sebenarnya kalau kita lihat daripada hasil kajian Salih pada tahun 2023 yang mencadangkan bahawa penggunaan aplikasi Upsell iaitu dalam pengajaran pendidikan seni visual dilihat mampu membantu guru menyampaikan isi pelajaran dengan lebih interaktif dan menarik minat pelajar. Okay, justru sebenarnya adalah penting untuk mengiktiraf respon dan pengalaman pelajar semasa aktiviti seni lukisan ini sebagai medium dalam meneroka pembelajaran mereka. Okay, integrasi seni visual berfungsi sebagai pendekatan alternatif di mana pelajar membina dan menunjukkan pengalaman melalui ekspresi seni, meningkatkan hubungan antara disiplin dan mempromosikan hasil sosial serta akademik. Selain daripada itu, integrasi seni visual juga sebenarnya memupuk persekitaran pembelajaran yang lebih inklusif melebihi kaedah akademik konvensional yang tertumpu pada pencapaian akademik semata-mata. Akhir sekali sebagai kesimpulan, kita sebagai pendidik disarankan untuk memperbagikan kaedah pedagogi dalam pengajaran bersesuaian dengan tahap perkembangan dan kemampuan pelajar. Pendidikan jati diri kebangsaan bukan sahaja berkisar mengenai penceritaan kenegaraan namun ianya perlu disertai dengan elemen-elemen personaliti diri sebagai asas pemangkin jati diri kebangsaan. Justru cabaran tetap ada untuk menyediakan satu platform dan kaedah pengajaran yang bersesuaian. Oleh itu, pengintegrasian seni visual ini, khususnya seni lukisan dalam pengajaran khusus jati diri adalah salah satu alternatif yang berkesan untuk digunakan dalam pembelajaran. Cabaran tetap ada pada masa hadapan oleh itu keperluan dan latihan serta sumber yang lebih baik perlu lebih diberi perhatian bagi memanfaatkan seni visual ini. Penyelidikan masa depan sebenarnya boleh memfokuskan pada kajian kuantitatif pula untuk mengesahkan kesan integrasi seni visual khususnya seni lukisan terhadap hasil pembelajaran dalam kelas. Justru kajian ini diharapkan dapat memberikan sumbangan kepada tahap peningkatan pengajaran kursus jati diri kebangsaan dengan memberi sinar baru mengenai bagaimanakah pengintegrasian seni visual khususnya lukisan dapat memperkukuhkan pemahaman pelajar terhadap kursus ini. Selain itu kajian ini juga dapat memberikan panduan dan potensi kepada pendidik dalam merancang dan melaksanakan pengajaran yang lebih kreatif dan berkesan menggunakan seni visual khususnya lukisan sebagai medium pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas. Oleh itu, itu sahaja hasil kajian daripada kami. Sekian terima kasih.